Kita jangka tadi antara 3 hingga 6 bulan. 3 hingga 6 bulan. Kita terus bertindak, tapi kita masanya paling lama 3-6 bulan lah. Hari ini, start pada Sabtu, Jawatan Kuasa Pihak Jajahan akan bersurat dan akan memberi maklum balas kepada kita. Ya. Segala-galanya kita akan selaras dengan Jawatan Kuasa Perikat Bencana Alam, banjir di Perikat Persekutuan. Dan satu lagi, kita akan adakan satu secara besar-besaran di Bunga Negeri Kuala Lumpur untuk melancarkan tabung bencana banjir Negeri Kelantan untuk diberi peluang kepada sama ada korporat ke, sama ada mana-mana pihak yang mungkin boleh membantu kita, terutama dalam persiapan untuk mempersiapkan tempat tinggal bagi mereka ini. Kalau ada khemah ke misalnya, yang khemah-khemah yang berkualiti, kita boleh tempatkan mereka dengan secara terbaik, terutama kawasan-kawasan seperti di Tanah Merah, apa di kawasan Wat Epoh contohnya, sebab tidak ada bangunan-bangunan di situ untuk kita sewa. Kita akan fikirkan, kita akan menerima pandangan-pandangan daripada jajaran, insya-Allah.